pada ayat yang ke-30, innal ladzina amanu wa 'amilus solihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Seterusnya ayat 31, ulaika lahum jannatu 'adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin muttaki'ina fiha 'alal ara'iki ni'mat thawabu wa hasunat murtafaqa. Yang bermaksud terjemahan pada ayat 29, dan katakanlah kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu, maka barang siapa yang ingin beriman, hendaklah dia beriman, dan barang siapa yang ingin kafir, biarlah dia kafir. Sesungguhnya kami telah sediakan bagi orang yang zalim itu neraka tempatnya, yang gejolaknya mengepung mereka, dan jika mereka minta minum, nescaya mereka akan diberi minum dengan air seperti besi mendidih yang menghanguskan muka. Itulah minuman yang paling buruk dan tempat istirahat yang paling jelek, maksudnya dahsyatlah. Pada ayat 30, sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal saleh, tentulah kami tidak akan mengiya-iyakan pahala orang-orang yang mengerjakan amalannya yang dengan baik. Terjemahan bagi ayat 31, mereka itulah, yakni orang-orang yang bagi mereka syurga Adnin, mengalir sungai-sungai di bawahnya. Dalam syurga itu mereka dihiasi dengan gelang emas, dan mereka memakai pakaian hijau dari sutera halus dan sutera tebal, sedang mereka duduk sambil bersandar di atas dipan-dipan yang indah. Itulah pahala yang sebaik-baiknya dan tempat istirahat yang indah. Pengajaran yang pertama, kalau dalam ayat-ayat terdahulu terdapat dua arahan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, agar baginda sallallahu alaihi wasallam membaca dan mengikuti ajaran Al-Quran. Pengajaran yang pertama. Yang kedua, agar baginda sallallahu alaihi wasallam bersabar dalam menghadapi karenah kaumnya. Maka berikut ini ada arahan yang ketiga, iaitu agar baginda sallallahu alaihi wasallam mengisytiharkan secara terbuka bahawa kebenaran yang baginda sallallahu alaihi wasallam bawa itu datangnya dari sisi Allah Subhanahu wa taala adalah benar. Hakikat ini memberi isyarat, ancaman dan peringatan yang sangat keras terhadap mereka yang kufur. Oleh itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala agar mengatakan kepada umat ni manusia, kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu, maka barang siapa yang ingin beriman, hendaklah dia beriman, dan barang siapa yang kafir, biarlah dia kafir. Ajaran yang kedua, katakan olehmu wahai Muhammad kepada umat manusia bahawa ajaran yang aku bawa daripada Tuhanmu ini adalah kebenaran yang tidak boleh diragukan lagi. Inilah kebenaran yang hakiki, atau istilah dalam bahasa Arab, wan nizamu aslahu lil hayah, nizam atau undang-undang yang paling baik dan paling sesuai untuk kehidupan manusia di dunia ini. Barang siapa yang ingin, maka dia beriman kepadanya, dan barang siapa yang ingin memilih untuk kufur atau ingkar, maka dia akan kufur terhadapnya. Oleh sebab itu, sesiapa yang beramal saleh, maka pulangannya untuk dirinya sendiri, dan sesiapa yang memilih untuk kufur atau ingkar, maka pulangannya ke atas dirinya sendiri. Di akhirat nanti setiap amalan kita pasti akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini tidak mengandungi kebebasan memilih, tetapi mengandungi tahdidun wa wa'idun syadidun, ancaman dan peringatan yang sangat keras. Pengajaran yang ketiga, berikut Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang dua golongan tersebut. Allah Subhanahu wa taala menyebut sifat untuk golongan yang pertama, sesungguhnya kami telah disediakan bagi orang zalim itu neraka yang gejolaknya mengepung mereka. Maksudnya untuk mereka yang memilih kekufuran terhadap Allah, Rasulnya dan kitab-kitabnya, disediakan untuk mereka neraka yang gejolaknya mengepung mereka. Minuman untuk mereka adalah cairan besi yang mendidih. Itulah tempat rehat yang paling buruk. Na'udzubillahi min zalik. Berlindung kepada Allah daripada bernasib demikian. Pengajaran yang keempat, adapun untuk golongan yang kedua, sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal saleh, tentulah kami tidak akan mengiya-iyakan pahala orang-orang yang mengerjakan amalannya dengan yang baik. Maksud uraian di atas adalah ayat ini menunjukkan bahawa iman saja tidak cukup tanpa amal saleh. Allah Subhanahu wa taala akan memberi mereka yang memiliki kedua-duanya
iaitu apa? Iman dan amal soleh. Ganjaran yang menggembirakan seperti ditempatkan dalam syurga adnin, yakni yang sangat nyaman, diberikan perhiasan dan pakaian yang tinggi mutunya di syurga. Sungguh itulah ganjaran pahala yang sangat baik dan tempat rehat yang paling indah. Allahumma ja'alna minhum, maksudnya doa untuk semua. Allahumma ja'alna minhum, yang maksud, ya Allah, jadikanlah kami sebahagian daripada mereka, golongan orang yang masuk syurga bersama-sama orang yang soleh, soleh dan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari dunia macam itulah, kita buat baik, insya-Allah Allah akan masukkan kita ke dalam syurga. Kalau kita buat benda yang tak baik, kita buat benda yang lara, kita mendahaka kepada Allah, kita mendahaka kepada makhluk manusia, dan kita akan hisab dan akan dimasukkan ke dalam api neraka. Waliyahzubillah, maksudnya tak jauhkan, dipilihlah, maksudnya renungilah, kita fahamilah dan tadabbur, daripada mulanya tadi kita baca surah Al-Kahfi tadi, maksudnya kita kena menghayati, memahami mula pada ayat yang ke-27 tadi sehinggalah ayat yang ke-31. Mudah-mudahan dapat sedikit walaupun tak banyak, mudah-mudahan dapatlah manfaat ataupun dapat kebaikan. Jadi saya rasa setakat saja segala kalam ataupun cakap kasar tak diampunkan. Maksudnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang tak baik maksudnya adalah kelemahan saya lah. Jadi insya-Allah kita akhiri dengan bacaan doa insya-Allah. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minan najihin wal faizin fid dunya wal akhirah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wa 'an walidina wa 'an jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi syahri sya'ban wa ballighna ramadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kshif 'anna al-bala wal waba wal ghala ma la yakshifu ahadun ghayruk. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardh wa la fis samaa'i wa huwas sami'ul 'alim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.